Assalamualaikum semua dan selamat kembali ke channel Multi World Studio. Apa khabar korang semua? Memang harap korang semua dalam keadaan sihat sejahtera. Okey, selepas chapter pertama yang kita main, jadi hari ini Min akan sambung kepada chapter kedua. Okey, jadi kita akan sambung. Kita akan load game dan pergi ke sini. Okay. Chapter 2 ya. Sacrificial. Okay, kat scene. You will receive our most sacred body. It begins now. Okay. Muka dia seram. Yankee. Got your name? Leon. Quiet type, eh? I'm Luis Serra. Guess you, me. Picked the wrong spot to vacation, eh? Hey! Stop it! You move, I move. And I'm beat up enough as it is. I can see you're thinking. Bet you've been in spots like this before, huh? I guess. You're here looking for someone? One more guess. Maybe some missing señorita? Young girl? Talk. Now. All right. See. Heard chatter about moving a señorita. Moving her? Where? Who knows? But later, saw some men dragging someone to the old church. Hanging with you, not healthy. Ooh. Okay. Okay, dah habis. Okay. Condor 1 to Roost. I've located Baby Eagle. It sounds like she's being kept in some church. Great. Dekat church, eh? That's good news. I heard it from this guy I met. He said his name is Luis Serra. There's something fishy about him. I need you to run a background check. We'll call Condor 1. I'll see what I can find. In the meantime, make your way to that church. Right. I'm probably due for confession anyway. Condor 1, out. Okay. Oh, yeah. Chapter 2. Okay. Teruskan terus. Oh, my gear. Eh, barangnya. Jadi kena pergi sanalah jawapannya. Okey. Okay, Zee. Okey, habis. Tikus. Okay, biar tengok orang main. Saya ada mission untuk tikus ni. Kena bunuh ya. Mana, mana? Okay. Buat satu. Okay, dua. Okay, dapat lagi. Hampir kena.
Okey, satu. Tidur. Oh, dah boleh buka. Okey, ya. Okey. Oh, ada orang. Apa ni? Ah, kena juga. Okay. Okay, tiga. Okay, ambil barang semua kat sini. Jadi okey. Okey, ada cepat. Okey, okey, kena harap dia tak cepatlah. Okey, cepat, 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 cepat. Cepat. Okey. Okey, dapat semua barang. I'll be taking these back. Penuh. Auto, auto sort. Okay. Ada automatic. Itu improvement yang bagus lah kalau kalau bandingkan dengan yang lama punya. Kalau yang lama punya memang kena manual lah. Okay, kali, yang kali ni auto. Okay, bagus lah. Okay. Sekejap. Yes, jumpa pun orangnya. Siapa? The Merchant. The Merchant. Okay, ini bagus orangnya. Welcome. Yeah, okay. Best control lah yang tadi. Okay, apa yang yang dia jual? Okay, case penting sebenarnya. Yang selama yang bin main yang original punya memang case ni penting, kena beli. First aid tak payah sangat kot. Tak payah sangat kot. Case kot pun tak payah. Bolt action rifle penting kat lah, sebab tak salah min kalau lepas ni memang kena main pakai rifle juga yang ni, sniper ni. Kita apa tengok dulu. Tak payah kot. Ni boleh ke? Boleh lah kot jual sikit-sikit. Ruby's all rubbish. She makes no difference. The price, well, that's a deal well struck. Okay. Oh, my back is killing me. Oh, okay. Ni Min nak tengok sekejap sebab okay ni. Storage dengan customer case ni. Timing apa nama tu nak save yang last apa tu last video tu Min perasanlah benda ni. Jadi Min tengok-tengok sikit boleh pakai senjata lain, ada senjata lain boleh pakai Central 9. Jadi sebabkan apa tu ada senjata ni, Min rasa nak gunalah test-test sikit Central 9. Okay, kalau shotgun ni rasanya tukar biar je kot sini. Okay, sebab peluru pun kalau school apa ni school shaker ni 2 je. Lepas ni yang ni 5, ambil main pakai ni je. Okay, dengan customer customer case okay, main tengok sini. Okay, dia ada dia punya tu lah buff dia ke sendiri. Yang main sekarang ni pakai yang warna kuning punya, yang gold, sebab dia kasih drop apa tu drop persentase tinggi. Okay, jadi main pakai lah. Walaupun ada yang lain ni gunpowder dia kasi. Kalau yang ni dia kasi handgun ammo. Rasa tapi tak ada masalah kot benda tu. Ya itu je lah. Biasa. Biar akan tukar-tukar macam ni je. Ya okay, tak lah. Ya okay, apa ni? Ya okay, faham. Alam tak cukup. Kalau macam tu. Ni Minecraft lah. Okay, biar situ. Yes. Oh, okay.
cepatlah sikit. Okay. Shotgun juga. Okay. Okay dah, dah cukup. Ni apa? Oh, untuk trik. Welcome. Wilding. What can I do you for? Okay, so akan duit minah 25,000. Cukup lah aku nak beli. Okay, case, case yang penting kena kena beli. Perfect size for you, stranger. Don't get yourself killed now. Okay, bertukar ruang je, kasih ruang sikit. Lepas tu let beli sniper. Wish your enemies sweet dreams from afar with a bullet straight through their heads. Yeah. Go on, take this as well. Free of charge. Oh, free of charge. Okay, thank you. You're a man of good taste. Got a select comeback anytime. Okay. Nak kasi free, pakai lah kan. Tahu tak nak pakai free tu. Okay, dah. Masih minah selesai dah ini. Jadi, kita sambung. Okay. Oh, ada orang. Messi. Ah. Okay. Selesai satu. Ah, ini lah yang Mim masukkan. Apa yang perlu kasi? Apa tu? Kepakai pakai sniper. Oh, Mim tak set lagi ya. Okay. Tak nombor 5 lah. Okay. Okay, nice. Lagi. Oh, okay. Bang, okay. Lagi tak? Oh. Bang, kena. Okay, kena. Lagi tak? Oh. Okay, nice. Eh, ada lagi ke? Kat sini ada ke? Oh, ada. Okay. Bawah ni ada ke? Okay, rasa dah pergi turun dah. Oh, ada orang juga sana. Okay, okay. Hati-hati main ni. Masuk dulu. Okay, ada yellow. Nice. Okay, buka. Cepat buka. Okay. Ah, oh, kena. Ada bom juga sini. Okay, tu kena hati. Kena bom. Out of the way. Okay. Satu selesai. Oh. Okay, senyawa dulu. Ah, gula telur cukup. Satu lagi. Okay. Wah. Mana tadi? Boom. Pakai ini. Okay, nice.
Okay, nice. Bisa. Okay, banyak idea orang. Okay. Kena. Mungkin dia lari-lari dulu. Naik balik, naik balik. Ada kerja tak selesai lagi kat atas ni. Oi. Cepat, sikit lagi, sikit lagi. Okay, ni. Okay. Lagi orang. Cuba kan dulu nyawa. Okey. Out of the way. Ya lalang lah. Pam sikit duit ni sini. Ya. Best. Bunyi dah aman. Tu dia barangnya. Bunyi bom kat belakang. Okey, dah tak ada. Wow, sakitnya. Mati terus. Tak mati lagi. Selamat. Okay. Senyum. Okay, senyum. Saya elok dulu ni dulu. Makin banyak orang je. Bahayanya main ni. Ada satu. Tak. Kena. Ini je. Nak ini je. Okey, dah. Okey, dah boleh keluar. Dia boleh belakang. Next.
Mati nanti, mati nanti. Isi je lah. Dengan ini. Okay. Saya dapat terkeluar aku. Buka atas sana. Mana lagi pintu? Pasang, pasang. Pegang je, pegang. Tak apa, tak apa. Rasa tak berbaloi. Habiskan banyak peluru. Okay. Boleh dah. Boleh lah farming kejap. Berapa banyak lah duit? RM15,000. Aduh. Ada apa boleh beli ke? Welcome. Wilden. What can I do you? Your weapons are in good hands, mate. I'll see you right. Betul repair ke? Ya, rasa belum lagi kot. Tunggu dulu. You're valuable. Saya tak yang lagi kot. Ya, yeah, next time. Dan pergi ke sini lah. Oh, gelap betul sama eh. Okay. Oh. Boleh. Turn around. Haa. Okay. Okay, lulu. Okay, nice. Jom masuk. Okay, cuba kami tak ada senjata. Tak ada knife. Jadi ni je lah buat. Okay, tak ada apa-apa lagi sini. Bunyi mana tu? Okay, tak nampak. Oh, sana. Peluang, peluang. Not bad, right?
Oh, Spire. Okay. Dah dapat je warna biru dah. Okay, merah dah ada, biru dah ada. Cuba tengok warna lain. Ada lagi tak boleh jumpa sebelum dijual. Oh, oh, oh. Okay, tak ada apa kat sini. Okay, kena jimat-jimat perlu sikit. Oh, ada jalan. Ada apa kat sini? Scraper about door. The influence is not what it wants. Destroy the mind of door. Do not forgive those aristocrats. Doll eh? Oh, doll ni eh? Ah. Okay. Okay, benda ni bahaya. Okay, ni tak apa-apa. Eh. Sekejap. Ui, ada. Okey, tu bahaya. Nak aku uruskan ni dulu. Okey, dua-dua habis. Selamat. Tadi tu bahaya. Okey. Ah. Tak tinggi kan. Okey. Masih boleh. Ah. Oh, mula mati. Ah, emerald. Okey. At least dapatlah revenge. Tadi tak dapat. Oh, pendant lagi. Okay, mengingat lagi trik ni dekat Resolable, apa tu? Yang original. Okay, dapat purple pendant. Kalau tak buat yang tu tadi, kalau tak buat yang tu tadi, awal-awal tu, dia akan dapat yang kotor punya. Kalau kotor, dia harga dia makin murah. Jadi kalau jual tu tak bagus lah. Okay. Okay, dia tibik dulu. Okay, tu tak ada apa-apa. Okay, sebab kami tak ada pedang, jadi kami tak boleh buat ini. Jadi, kami kata hati. Okay, tak apa-apa. Jadi, ke sini je lah jawapannya. Okay. Itu ni. Aku kacau dia punya. Sorry eh. Ubi. Too shabby. Someone has shown up their neighbors. Ah.
Lalu pun just telur je. Eh, ada apa lagi sini? Apa ni? At last, flesh is ash of our flesh, blood of our blood. Give thanks and rejoice. Okay. Tak apa. Sebelum naik ni ada tak jalan lain? Oh, tak nak, tak mau save lagi. Ni apa? Illuminados. Okay, ni ke? Okay. Apa ni? Oh, cek bulat tu dulu. Jadi, bukan jalan ni lah jawapan ni. Mana tadi? Kat ini kan? Okay, dah boleh buka. Hand grenade. Tak lagi. Oh, ada kod. Okay, mencuba yang ni. Okay. Apa buat research? Okay. Okay, daun. Okay, ini dengan ini. Haa, okay. Okay, pistol marble. Okay, ni kot yang untuk atas tadi. Oh, ada orang. Ah, banyak-banyak peluru keluar. Itu je. Tak bala langsung. Dah bin banyak habiskan peluru. Ada. Macam mana lah ni? Okay. Okay, nak kasi serupa ya. Pusing sikit. Okay. Oh. Place record volume 3. Okay. Okay, apa pula ni? Oh. Siapa? Lord Salazar? Lupa lah nama. Okay, teringat renan pula. Okay, ada apa ni? Exin Yaki. Oh, okay. Ah, sudah. Aku tak puru lah. Teringat Mr. X. Oh, dah habis dah. Chapter kedua. Okay, dengan tamatnya chapter kedua ni, jadi itulah dia video untuk hari ni. Mi rasa tak apa macam tak panjang pun mi main ni sebenarnya ni. Pelan banding yang pertama. Tapi ya, macam ni, chapter dah habis untuk yang kedua. Jadi korang semua kena tunggulah Min main lagi untuk chapter yang ketiga pula. Jadi Min berharap korang semua subscribe video Min.
Kalau boleh share dan like sekali. Dan siapa nak komen boleh komen di bawah. Ya. Kita jumpa di video yang seterusnya. Assalamualaikum.